Mahkamah telah pun memutuskan aa, mengenai dengan tuntutan Sabah 40% ini. Kecuali ada beberapa perkara yang difikirkan aa, mengenai dengan ayat-ayat keputusan mahkamah tersebut akan di-challenge atau dirayu oleh mereka. Tanpa rayuan ini bermakna hukuman ke atas kerajaan di bawah pimpinan Tun Razak kerajaan Persekutuan sejak 1974 semua anggota kerajaan dan Tun Dato Mustafa Tun uh, Fuad Stephens sejak 74 di Sabah semua kerajaan semua parti yang terlibat hampir selama 6 dekad isu 40% hasil Sabah menjadi pertikaian utama antara negeri dan persekutuan tetapi pada tahun 2025 ini satu keputusan mahkamah akhirnya mengubah semuanya apa sebenarnya 40% Secara ringkas daripada semua hasil bersih persekutuan dari Sabah 40% sepatutnya dipulangkan kepada kerajaan negeri. Ia termaktub dalam perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 dan dimasukkan dalam perkara 112C perlembagaan. Ini syarat Sabah bersetuju membentuk Malaysia. Rundingan semula terakhir dibuat 1969 di Gazette 1970. Kajian wajib 1974 tidak pernah berlaku. Dalam kes difailkan Persatuan Undang-Undang Sabah Mahkamah Tinggi pada Oktober 2025 menegaskan hak 40% masih wujud dan memberi tempoh 90 hari untuk mulakan semakan serta 180 hari untuk capai persetujuan baru. Beberapa hari selepas penghakiman, Kerajaan Sabah pimpinan Haji Jinoor mula mengorak langkah. Pada 7 November, Majlis Presiden GRS mengeluarkan kenyataan bahawa 40% ialah hak perlembagaan yang mesti dihormati dan menggesa Perdana Menteri dan Kerajaan Persekutuan supaya tidak merayu. 11 November dalam kenyataan rasmi AGC menyebut kerajaan tidak merayu terhadap pemberian hak Sabah. Berdasarkan 40% hasil dan rundingan dengan Sabah akan dimulakan segera. Rayuan hanya pada bahagian yang menggambarkan kerajaan persekutuan dan Sabah sejak 1974 sebagai menyalahgunakan kuasa dan bertindak tidak berperlembagaan. Di Dewan Rakyat Anwar mempertahankan keputusan itu. Apakah kerajaan boleh berdiam bila dikatakan kita telah bertindak unconstitutional sejak 74.1. Apakah boleh dia tafsir boleh kita berdiam dan tidak membatalkan to expunge record yang menyatakan illegal, irrational, procedurally improper or disproportionate. Ini belum pernah berlaku dalam keputusan mahkamah sebegitu keras dan melibatkan seluruh pembahagian kerajaan sejak dahulu. Itu alasan jelas kenapa rayuan perlu terhadap bahagian penghakiman berkenaan. Saya tidak mahu ini jadi polemik politik dalam soal 40% kerana itu tidak dirayu. Tetapi kenyataan-kenyataan yang kita anggap tidak selaras dan tidak tepat harus dirayu. Haji Ji menerima langkah itu secara positif. Ini proses biasa undang-undang. Kita to be fair tu kerajaan persekutuan mana yang mereka fikirkan buat rayuan maka mereka dibenarkan dalam undang-undang. Jadi hasil daripada pemberian 40% ini nanti kita akan gunakan sepenuhnya untuk membangun kawasan luar bandar, juga membangun ekonomi Sabah termasuklah kepentingan-kepentingan yang lain. Anwar dan Haji Ji senada jika mahu isu 40% ini bergerak, hubungan Sabah dan Putrajaya mesti dijaga. Kalau ada kegelisahan yang menusabah, kita harus dengar dan cuba selesaikan. Cari kerajaan negeri yang ambil sikap yang agak lebih positif. Jadi rundingan itu lebih baik dan lebih cepat. Mesej yang sama juga disuarakan oleh Haji Ji. Saya yakin rakyat Sabah akan mengingati beliau sebagai seorang Perdana Menteri yang prihatin kepada negeri Sabah. Kerana sebelum-sebelum ini, isu ini ditimbulkan, dia tidak ada lagi soal perbincangan ini disenyapkan begitu saja. Jangan kerana kita menuntut sesuatu, kita renggangkan, keruhkan hubungan kita dengan kerajaan persekutuan. Kita ambil hasil 10 bilion. Kita bagi balik 17 bilion ringgit. Kenyataan Anwar ini mencetuskan perdebatan baharu. 17 bilion ringgit ini dikawal persekutuan manakala 40% ialah bahagian hasil yang Sabah mahu urus dan kawal sendiri. Pujah kerajaan negeri mudah. Mereka lebih memahami keperluan negeri dan hasil itu dapat digunakan dengan lebih efektif. Negeri Sabah adalah satu negeri yang agak besar. Jadi, kalau kita pergi ke kawasan-kawasan pedalaman, keadaannya masih lagi jalan raya kampungnya masih tidak berturap, jambatan kampung belum lagi dibina, ada yang belum mendapat bekalan elektrik luar bandar. Jadi hasil daripada ini kita akan bangunkan negeri Sabah ini untuk faedah rakyat kita. Kerajaan Persekutuan mengutip sekitar 261.9 bilion ringgit pada 2024 kira-kira 16.6 bilion ringgit daripadanya berkait Sabah. Jika guna formula 40%, Sabah boleh menerima berbilion ringgit setahun berbanding sekitar 830 juta ringgit pulangan langsung yang direkodkan sekarang. Mahkamah telah memberi penjelasan. Putrajaya telah mengiktiraf hak itu. Sabah telah bersedia untuk berunding. Tetapi hak 40% hanya akan menjadi kenyataan jika ada satu perkara yang tidak boleh dipaksa mahkamah, iaitu keikhlasan kedua-dua pihak. Zaharul Alam Yahya Syahir, FMT